Baik, Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg menyeru ilmuwan tempatan supaya meneroka penggunaan tenaga hidrogen. Beliau berkata langkah itu boleh dilaksanakan dengan beralih penggantungan terhadap bahan api fosil kepada hidrogen yang lebih lestari terhadap alam sekitar. Kata beliau, penggunaan tenaga mesra alam itu merupakan langkah proaktif ketika dunia berdepan isu pemanasan global. Selain itu, kata beliau, ia turut membawa perubahan kepada struktur perindustrian dan pertumbuhan ekonomi. Tambah Abang Johari, usaha tersebut juga selari dengan strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 untuk menjadi negara sifar bersih menjelang 2030. That's why ISRO, the project of hydrogen, explore the possibility of alternative energy, including solar, with sunlight. You store the sunlight and give energy. So less carbon, and there is a balance between environment and the needs of humankind. Mengulas lanjut, Abang Johari berkata Sarawak kini komited melakukan penyelidikan dalam menghasilkan tenaga karbon dan ekosistemnya. Maybe the world is facing this problem of climate change. We have this carbon emission, excessive carbon emission, where there is no balance between what man needs and what man has created. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Ijtima Ilmuwan Islam Antarabangsa tahun 1445 Hijrah atau 2023 Masihi di Dewan Kompleks Islam Sarawak di Kuching pada Selasa.